Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajmain. Alhamdulillah pada kali ini kita bersama-sama lagi dalam sesi tadabbur harian daripada setiap muka surat al-Quran. Alhamdulillah hari ini kita akan bersama-sama di muka surat 562. 562 dan kita telah mula masuk kepada satu juzuk baru iaitu juzuk yang ke-29. Jadi Alhamdulillah hari ini kita akan memulakan uh, membaca surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk daripada ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-12 insyaAllah. Uh, uh, jadi Alhamdulillah moga-moga Allah SWT akan menjadikan pembacaan kita ini, pengenalan kita ini dengan ilmu yang kita cuba perolehi daripada sedikit guidance daripada Al-Quran ini, panduan daripada Al-Quran ini akan menjadi sebagai panduan kepada hidup kita dalam menjalani seharian kita pada hari ini dan juga setiap hari-hari yang akan mendatang insya-Allah. Jadi saya akan mulakan seperti biasa insya-Allah kita akan cuba baca untuk mengambil keberkatan daripada setiap daripada muka surat al-Quran ini. Ya kita akan baca insya-Allah daripada ayat 1 dan juga ayat yang kedua daripada surah al-Mulk. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al azizul ghafur. Sadaqallahu al azim. Jadi alhamdulillah bersyukur kita telah masuk sekarang ni ke satu juzuk iaitu juzuk yang ke 29 sebagaimana kita sebutkan tadi tema keseluruhan kepada juzuk yang ke-29 ini adalah tema dakwah iaitu merupakan perkara yang asasi dalam hidup seorang Muslim. Kalau dalam juzuk yang ke-28, kita melihat bahawa tema utamanya adalah intimak. Intimak artinya seseorang itu perlulah mempunyai beberapa perkara untuk menjadi seorang Muslim yang sebenar. Artinya tidak cukup hanya mendirikan rukun-rukun Islam sahaja, dan meyakini rukun-rukun iman sahaja tetapi dia mestilah mempunyai perasaan, mempunyai rasa keterikatan dengan Islam. Jadi dalam surah ini, dalam juzuk ini, juzuk yang ke-29 ini kita lihat bahawa tema utamanya adalah tema dakwah. Nanti kita akan melihat banyak di antara surah-surah ini akan menceritakan tentang dakwah, keperluan dakwah, contoh-contoh dakwah para nabi yang terdahulu, dan arahan-arahan Allah Subhanahu Wa Taala kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam supaya berdakwah ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam soalmu itu adalah secara keseluruhannya daripada juzuk yang ke-29. Daripada soal mulk ini kita akan lihat Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan apakah perkara-perkara yang asasi yang perlu ditekankan oleh seorang yang berdakwah ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita akan lihatlah daripada surah-surah yang ada di dalam juzuk ini setengahnya adalah merupakan arahan dan menceritakan bagaimana cara dakwah. Setengah daripadanya menceritakan apakah yang akan diberikan, apakah isi konten kepada dakwah yang akan disampaikan oleh setiap daripada muslim kepada manusia yang lain sama ada mereka ini adalah orang yang belum Islam lagi ataupun orang yang telah menjadi Islam tetapi kadang-kadang melalaikan ajaran agamanya. Jadi semua ini adalah merupakan tema utama iaitu tema dakwah. Jadi kita lihat dalam surah ini, dalam surah Al-Mulk ini yang bermakna kerajaan. Allah Subhanahu Wa Taala mulakan dengan perkataan tabarak tabarakallazi biyadihil mulk iaitu maha suci mengikut terjemahannya tetapi tabarak ini kalau dilihat kepada bahasanya berasal daripada dua sama ada yang pertamanya perkataan barakah barakah ertinya ialah banyak banyak ataupun melimpah limpah ataupun tabarok ini mungkin berasal daripada birkah iaitu yang menunjukkan kepada tetap ad-dawam ataupun as-sabat iaitu tetap berada di satu tempat digunakan oleh orang Arab dengan erti apabila seekor unta dikatakan iaitu apa ni dia disebutkan iaitu dia kata barakal ba'ir barakal ba'ir ertinya ialah apabila seekor unta itu dia duduk eh dia duduk uh, di bawah duduk di atas tanah daripada dia berdiri kemudian dia duduk dan kena meneletak di situ itu nama dia barikal al ba'ir jadi daripada perkataan inilah uh, ulama apa ni uh, bahasa ini keluar daripada perkataan ini lahirlah tabarak sebagaimana yang dikatakan oleh ulama-ulama bahasa ahli-ahli pakar-pakar bahasa Arab. Jadi tabarok ini mengandungi semua makna-makna yang tersebut iaitu maknanya ad-dawam dan juga makna al-kasrah banyak iaitu banyaknya banyaknya kemuliaan Allah Subhanahu Wa Taala, maha suci Allah, kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala dan berkekalan tetaplah semua sifat-sifat mulia yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita katakan tabarakallazi kemudian biadihil mulk di kalau ikut terjemahnya lah di tangannya lah di tangannya lah kerajaan tapi ahli sunnah wal jamaah memberi makna di tangan di sini ertinya lah di dalam kekuasaannya lah di dalam kekuasaan Allah lah kerajaan segala apa yang ada di langit apa yang ada di bumi di dunia di kiamat nanti dan sebagainya semuanya adalah milik Allah Subhanahu wa taala cuma kemungkinan sebahagian daripada manusia akan diberikan sedikit daripada kerajaan sebagai amanah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada manusia-manusia tersebut dan dinamakan sebagai raja ke kemungkinan dinamakan sebagai presiden ke dinamakan sebagai khalifah ke dan sebagainya semuanya itu adalah bertanggungjawab diberi amanah oleh Allah untuk melaksanakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadi itu adalah biadihilmu jadi dikedepankan dalam ayat ini dikedepankan biadihi dia tidak diletakkan di belakang kalau ikut bahasanya dia kemungkinan dikata al-mulku biadihi al, biyadihi. al kerajaan di dalam kekuasaannya tetapi didepankan biadihi untuk menunjukkan apa bahawa tidak ada pada kuasa lain milik kerajaan ini maknanya kerajaan segala-galanya hanya Allah Taala saja yang memilikinya wa huwa ala, ala kulli syai'in qadir dan dia ini maha berkuasa di atas segala sesuatu dia nak buat apa-apa dia mampu dia boleh dia qadir Kemudian Allah Ta'ala dalam ayat yang kedua menyebutkan kepada kita tentang bahawa dialah yang menciptakan al-mauta wal-hayah. Al-lazi khalaq al-mauta wal-hayah. Jadi, menurut ahli tafsir, mengatakan di sini bahawa dialah yang mentakdirkan. Mentakdirkan kematian dan mentakdirkan kehidupan. Ertinya, ada orang yang mati time ni, ada orang yang hidup time ni dan sebagainya. Jadi, segala-gala itu mengikut takdir Allah Ta'ala dengan hikmah yang Allah Ta'ala tahu semua itu, semuanya adalah dengan tujuannya liya beluakum. Adalah dengan tujuan untuk menguji kamu. Ha, jadi Allah Ta'ala jadikan kita ni ada hidup, ada mati. Ada yang kata bahawa kita ni mati dulunya, iaitu hidup tu artinya hidup di dunia. Ada yang kata kita sekarang ni sebenarnya mati. Di atas dunia ni sebenarnya kita ni mati. Hidup sebenarnya ialah apabila kita mati. Iaitu Allah Ta'ala sebut, Wa inna daral akhirah sebenarnya dunia akhirat itu lahiyal hayawan. Itulah sebenarnya ialah yang hidup sebenar-benarnya. Bukan sekarang. Jadi seolah-olahnya sekarang ni kita ni mati. Bila kita mati itulah sebenarnya kita hidup. Jadi sebab itulah didahulukan perkataan mati kemudian disebutkan al-hayah selepas daripada itu menurut sebahagian daripada ulama tafsir. Dan tujuannya liya bluwakum ahsanu amala yang terbaik amalannya. Setengah ulama' memberi makna yang terbaik amalannya untuk menguji kamu terbaik amalannya itu iaitu siapakah di kalangan, di kalangan kamu ini yang paling banyak persediaannya untuk menghadapi hari kiamat. Setengah ulama' lagi memberi makna kepada ahsanu amala ini artinya sebaik-baik amalan. Apa makna sebaik-baik amalan? Sebaik-baik amalan Ertinya orang yang paling ikhlas, nombor satu. Dan yang kedua ialah yang paling mengikut apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya kalau ikhlas saja tanpa mengikut nabi tak cukup. Mengikut nabi sahaja tanpa ikhlas tak cukup. Jadi ahsan itu merangkumi dua perkara, iaitu merangkumi uh, apa ni keikhlasan dan merangkumi juga ialah betul kita mengikut sunnah baginda nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wahwal azizul ghafur Allah Taala sebutkan bahawa dia adalah Aziz dan dia juga adalah Ghafur. Seterusnya Allah Taala sebutkan lagi sifatnya, kekuasaannya. Allah kata, "Allazi khalaqa sab'a samawati tibaqah." Allah Taala menciptakan menjadikan langit ini tujuh, tujuh langit di atas. Langit ni daripada perkataan Arab maksudnya ialah segala perkara yang berada di atas. As-sumu, as-sumu maknanya di atas. Jadi as-samawat iaitu segala ada di atas. Apa sahaja yang di atas adalah as-sama. Tak kira dia ni adalah awan ke, tak kira yang kita nampak sebagai biru ke, tak kira lah apa-apa lagi yang atas tu. Kecuali lah bulan dan juga bintang, maka itu tidak termasuk menurut sebagian ulama. Tidak termasuk sebagai langit. Kenapa? Kerana bulan, bintang, galaksi dan sebagainya itu adalah merupakan perhiasan kepada langit. Eh, jadi, kalaulah keperhiasan per bukan langit. Eh, kalau langit tu langit. Jadi, kalau perhiasan. Kalau kita kata, Budak ini banyak banyak perhiasan jadi perhiasan tu bukan budak tu budak tu ialah budak tu perhiasan adalah perkara yang diletakkan padanya ha, jadi itu sebagian lah mengatakan jadi Allah Taala sebutkan perkara ni tibaqon tibaqan ni makna tersusun sebagaimana dalam bahasa Arab dia gunakan apabila seorang tu menyusun kasutnya susun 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 elok-elok atas bertindang-tindang bertindang-tindang dia kata itu dia telah mentabaka mentabakakan kasutnya jadi Bagaimana itulah langit itu ia tersusun yang kita tak boleh tahulah kan bagaimana hakikatnya wallahu alam bisawab matara fi khalqir rahmani min tafawud. Jadi Allah Taala nak kata sini ialah kita tengok kan dalam keadaan besarnya dalam keadaan hebatnya langit itu dan sebagainya apakah kamu dapat lihat pada kejadian Rahman itu kejadian Allah Taala itu ada tafawud. Jadi tafawud ini ertinya ialah iaitu asal perkataannya tafawut ni apabila kita letakkan jari macam tu ada lubang di celah-celah ni kan jadi lubang ni kadang-kadang tak sama kan. ada lubang banyak ada lubang sikit kan jadi itu maknanya renggang eh renggang di antara dua jari itu nama dia tafawut jadi Allah Subhanahuwataala bertanya ha, bertanya kalau kamu lihat ini ada tak kamu lihat tafawut pada langit pada kejadian Allah Taala tu fi khalqir rahman ada tak tafawut farjiil basar hal tara min futur jadi Allah Taala kata kalau kamu tak puas hati tak apa cek lagi kembalikan mata kamu adakah kamu lihat padanya futur ha, jadi futur tu apa futur tu ialah makna asyaku as maknanya benda yang yang tak tak elok lah kan yang pecah-pecah kan ada tak yang pecah-pecah tak ada asyaku as kan jadi ataupun tak ada kesesuaian ada tak tak ada sesuai ha, tak sesuai eh, macam mana tak cantik tak tak uh, tak ada tak ada hal tak farjil basara hal tara min futur kamu nampak tak benda-benda yang, yang tak elok benda pecah benda-benda yang tak summarjil basar kamu ulang lagi tengok karrotaini Allah Taala kata karrotaini artinya ialah dua kali tapi ulama tafsir kata dari segi bahasanya disebut dua kali bukan maknanya dua kali tapi maknanya berkali-kali banyak kali berulang-ulang berulang-ulang maknanya kamu tengoklah kamu tengok lagi berulang-ulang kalau kamu tak percaya kalau kamu kata nak check dan sebagainya yang qali bilailakal basar mata kamu akan kembali semula kepada kamu maksudnya penatlah kamu ni khasi'an ha, khasi'an artinya ialah kecewa seorang yang kas, rasa ada sesuatu depan tu dia pun pergi dia cari tengok-tengok tak jumpa tak jumpa dia pun kecewa itu namanya khasi'an jadi orang yang cuba untuk melihat pada kejadian Allah taala ni perkara yang tak cantik akhirnya dia akan kembali dalam keadaan kecewa dia tak jumpa kemudian wa hasir hasir ni maknanya penat ni penat dah cari tak jumpa-jumpa juga ah ha, itu fasir dia dalam keadaan kecewa dan kemudian dia dalam keadaan hasir wala qad ad-dunya Allah taala sebut kemudiannya iaitu Allah taala telah hiaskan jadi tadi Allah taala sebutkan dia menciptakan langit langit yang berlapis-lapis tak ada futur kemudian dia, dia, sebut lagi sekarang ni di langit itu Allah Ta'ala telah hiaskan dengan masabih masabih tu artinya ialah lampu-lampu lampu-lampu jadi lampu tu apa? iaitu bintang-bintang lah an-nujum waja'alnaha dan kemudian Allah Ta'ala kata jadikan bintang-bintang itu kami jadikan bintang itu sebagai rujuman lisyayatin rujuman maknanya penembak maknanya rejam eh Rejam ni melontar, lontaran, lontaran. Sebagaimana kalau kita rejam kan, hukum rejam tu maknanya kena lontarkan batu kepada orang yang dirijam tu. Ah, ha, jadi kemudian ruju malis syaitan sebenarnya bintang-bintang ni ada fungsi dia. Allah Ta'ala sebut. Yang pertama fungsi dia adalah sebagai zinah, sebagai perhiasan di langit. Yang kedua, Allah Ta'ala jadikan bintang-bintang itu sebagai rujuman. Jadi kalau kita dengar baru ni kan, pada hari ahad lepas eh, Ha, ada bunyi meteor yang kuat, yang bunyi dikatakan. Dan sebagainya lah kan, ha, letupan dia. Jadi, itu adalah di antara lah. Ha, di antara kita kata, tugas kita tengok pada waktu malam. Ada ada meteor-meteor kan, yang berturun, yang mengejar. Kan. Jadi, semua tu kita percaya. Bila kita baca ayat quran ni, sebenarnya meteor-meteor itu adalah sedang menembak syaitan. Ha, jadi, kita yakinkan ada syaitan di situ kan. Ada syaitan kan. Walaupun saintis buat kajian lah saintis yang tak percaya kepada Tuhan, tak percaya kepada akhirat, tak percaya kepada perkara-perkara ghaib ni adalah teori-teori dia dan tersendiri kan. Semua tu adalah teori tapi kita yakin. Kita yakin dah sebab Allah Taala cerita kepada kita. Wa'atadna lahum azab as-sa'ir dan kami kami sediakan untuk mereka ni. Untuk mereka ni siapa? Yaitu orang-orang yang mengikut syaitan, untuk syaitan azab as-sa'ir. Wa lil-lazina kafaru bi rabbihim azab jahannam. Dan kemudian untuk orang yang orang siapa orang kafir dengan Tuhan mereka jadi ingatlah kita ni kalau siapa-siapa yang kafir dengan Tuhan dia Allah Ta'ala sediakan sediakan lillazina kafaru lillazi, untuk mereka ni yang kafir ni azabu jahannam neraka jahannam wabisal masir seburuk-buruk tempat kembali seburuk-buruk tempat berada pengakhiran yang sangat buruk iza ulku kemudian Allah Ta'ala cerita gambarkan dalam bentuk yang sangat uh, apa ni wujudnya di depan mata. Seolah-olah macam kita nampak benda tu berlaku. Apa dia Allah Ta'ala sebut di sini? Dalam ayat seterusnya, ayat yang ketujuh eh. Iza ulku. Allah Ta'ala buat gambaran supaya kita nampak, supaya kita rasa, supaya kita ni faham eh. Sebenarnya inilah yang akan berlaku nanti di hari akhirat eh. Iaitu gambaran orang-orang kafir, orang tak percaya kepada Allah, tak percaya kepada azab dan sebagainya, tak percaya kepada akhirat semua ni. Allah Ta'ala kata mereka dicampak. Apabila dicampakkan fiha di dalam jahannam itu, Allah Taala kata apa? iaitu samiaulaha syahiqon. Maka mereka pun mendengarlah. Mendengar apa? Neraka itu syahiqon. Syahiqon tu apa? iaitu satu bunyi yang lahir daripada dada eh yang berbunyi seperti Um, kalau kita nak kata bunyi macam mana um, bukan menggelegok maknanya kalau ikut asalnya dadu nafsu fis sodri iaitu bunyi khuk ah, macam tu itu maknanya bunyi apa tu itu bunyi syahirqon jadi bunyi macam tu lah ataupun setengah ulama' kata seperti bunyi keldai keldai ni kalau dia berbunyi satu kampung satu dengar semua kuat sangat bunyi semua. Dan tak cantik sangat buruk bunyi dia jadi Allah Ta'ala sebutkan itulah bunyi neraka. Jadi orang yang campurkan neraka tu, mereka dengar bunyi neraka tu macam tu. Wahiyah tafur. Tafur ni macam menggelegokkan api tu, menaik-naik. Kemudian, takadu tamayyazu. Allah Ta'ala kata api tu, neraka tu, tamayyazu. Hampir-hampir dia kata, tamayyazu tu maknanya kan, berpecah-pecah. Makna berpecah, makna api yang macam nak ber... ber, ber ha, Melompat-lompat ha, api tu kan. Ah, ha, tamayyazu minal ghaizi kerana marah sangat marah siapa marah kepada orang-orang yang jahat ni mereka ini di atas dunia ni mereka buat macam ni macam ni macam ni dan sebagainya ha, jadi api pun nak marah pada mereka jadi Allah Taala sebut situ kemudian itu takad utamayazu minal ghaiz kullama ulqiya fiha faujun dan bila dicampakkan satu kerombolan makna Allah Taala campakkan satu kumpulan dalam mereka tu jadi neraka tu apa mereka maka saalahum khazanatuha pada ketika itu maka khazanah khazanah itu maknanya penjaga penjaga neraka tu akan bertanya kepada orang yang dicampokkan tu apa soalan dia alam yatikum nazir tak pernah datang ke kepada kamu orang memberi peringatan menceritakan awak akan dimasukkan ke sini kalau awak kufur jadi soalan tu kata ulama bukannya soalan tak tahu tahu dah kan orang masuk neraka ni khazanah jahannam khazanah tu ertinya penjaga neraka tu dah tahu dah kenapa mereka tak tapi soalan tanya tu ialah tanya yang dikatakan tanya sebagai perli ha, tanya dah tahu dah tanya juga eh. ha, macam mana awak awak tak, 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 tak pernah orang beritahu ke kan benda ni tak pernah orang tahu ke kan benda ni ha, maknanya irama intonasi bertanya tu alam yaktikum nazir soalan dia kalu lalu jawablah mereka ni bala bala tak dia kata Memang pernah ada orang beritahu. Mereka semua menjawab. Kodja ana nazir. Dah datang orang beritahu siapa. Rasulullah -rasul sudah datang kepada manusia ni. Ha, jadi ini adalah tanggungjawab. Bila baca ayat ni yang kita teringatlah. Sebenarnya tanggungjawab kita adalah untuk memberitahu. Kepada manusia-manusia ni. Yang berada kan yang tak kenal lagi Islam. Tak tahu Islam kan. Jadi kita tak nak bahawa mereka ni. Nanti akan menjawab. Tak ada orang datang pun beritahu kepada kami. Jadi ini jawapan ini nak menunjukkan apa sebenarnya kadang-kadang nak perli kita juga. Nak memberitahu kepada kita juga orang yang beriman ni bahawa kita ni bertanggungjawab untuk memberitahu kepada orang kafir. Supaya tak ada alasan lah nanti bagi mereka untuk mengatakan mengatakan bahawa kami tak pernah dengar. Jadi sekarang ni Allah Ta'ala kata telah datang. Sebab itulah Nabi SAW bersungguh-sungguh eh, untuk menyampaikan dakwah ni, menyampaikan Islam ni supaya to make sure semua orang ni dengar. Semua orang ni faham. Semua orang ni tahu. Dan kalau mereka tak nak beriman juga, ala bayi natin. Kalau mereka beriman, ala bayi natin. Ha, sebab tu kan, Allah SWT sebutkan dalam Quran tu kan tak? Qat ha, tabayyana rushdu minal ghai. Qat Rusdu minal ghai. Jelas dah betul dan salah. Eh? Sesak dan betul. Dah jelas tak? Bila dah jelas, nah, tu terpulanglah kepada manusia nak ikut tapi sebelum daripada jelas tu tanggungjawab kita lah untuk memberi peringatan. Jadi mereka ni berkata, Qalu bala qad ja'ana nadzir telah datang kepada mereka orang yang memberi kepada kami orang yang memberi peringatan fakazzabna tapi apa kami buat kami kazzabna kami kata tipu tipu tak adalah tak ada kazzabna kami mengatakan bahawa bohong semua tu wa qulna ma min syai kami katakan tak adalah Allah Taala tak turun apa-apa pun tak turun apa-apa pun in antum illa fi dalalin kabir. Jadi perkataan in antum illa fi dalalin kabir ni ada dua riwayat ni. Setengah ulama tafsir kata perkataan ini adalah perkataan khazanah jahannam tadi penjaga jahannam tadi berkata kepada orang tadi tu. In antum illa fi dalalin kab. Kamu ni memang sesat betul-betul sesat. Tapi ada riwayat, ada juga ahli tafsir mengatakan bahawa kata-kata ini lah kata-kata orang-orang kafir tadi kepada nazi tadi tu. Ha, bila nazi tu datang, bila orang-orang yang memperingatan kepada mereka, rasul tu datang, pendakwah datang kepada mereka, mereka berkata apa? Kamu ni bohong semua, kamu ni sesat semua. Mereka menuduh orang-orang yang nabi tu sesat, mereka tuduh rasul tu sesat, pendakwah-pendakwah tu sesat. Jadi kita in antum illa fi dalalin yang sesat. Mereka yang sebab berhala tu betul. Ah ha, itu adalah dua pendapat lah Ali Tafsir katakan. Jadi kedua-duanya pun tak ada masalah bagi kita kan. Eh? Kedua-duanya adalah untuk menunjukkan bahawa jahatnya sama ada jahatnya orang-orang tu yang menuduh tu ataupun padanlah muka mereka tu. Ha. Bahawa kau tahu kau sekarang ni sedang masuk neraka kau memang dalam keadaan sesat. Kau salah kan. Wa qalu law kunna lalu berkata lagi. Siapa orang-orang kafir tadi yang masukkan dalam neraka tadi? Mereka berkata lagi, "Laukunna nasma' au na'kil." Sekarang mereka berkata kalaulah dulu kami nasma kami mendengar ataupun nakil ataupun kami fikir dan faham itulah dulu tak nak dengar orang nak ceramah orang nak mengajar agama orang ada kuliah di masjid kuliah di surau kuliah dalam Facebook kuliah dalam YouTube macam-macam kuliah mudah sangat mudah sangat tapi manusia tak nak dengar jadi sebab itulah Allah Taala kata jadi mereka pun sekarang mengeluh mereka sekarang menyesal menyesal buat apa dah nak masuk neraka baru nak menyesal dah masuk neraka baru nak menyesal qalu lau kunna nasma kalau dulu kami ni nasma at, dan naqil au naqil berfikir ma kunna fi ashabis sa'in baru tahu nescaya kami tak akan masuk neraka sa'in ni jadi fa tarafu akhirnya mereka pun fa tarafu bi zambihim mereka pun mengakui iktiraf dengan dosa mereka lalu Allah apa Allah Taala kata fasuhqan ataupun secara umumnya dikatakan kepada mereka kepada orang kafir suhkon suhkon ni maknanya jauh lah jauh lah jauh apa jauh dari rahmat Allah subhanahu wa ta'ala li ashabi maknanya jauh lah dari rahmat li ashabi sa'in orang masuk ke sa'in ni jauh lah dari rahmat Allah tak dapat rahmat Allah subhanahu wa ta'ala ayat yang terakhir dalam muka surat ini ayat yang ke-12 Allah ta'ala sebut innal lazina yakshawna rabbahum jadi sekarang ni beralih eh, daripada satu keadaan iaitu cerita pasal orang kafir, orang campur dan neraka, ahli syak ni dan sebagainya. Allah Ta'ala sebut sekarang ni cerita pula sebaliknya. Iaitu orang-orang yang masuk syurga, orang-orang yang beriman. Macam mana mereka ni? Allah Ta'ala kata, Innalazina yakshawna rabbahum. Ada pun orang-orang yang takut kepada Tuhannya bil ghaib. Ha, di dalam keadaan ghaib. Apa maksud bil ghaib di sini? Maksud dia ghaib di ni, Ulama tafsir ada dua pendapat ni. Pendapat yang pertama mengatakan bil ghaib sini iaitu mereka tak nampak pun Allah. Mereka yakin dengan Allah tapi mereka tak pernah nampak Allah. Tapi mereka yakin juga. Itu makna bil ghaib. Maknanya secara ghaib ni mereka tak tahu tak nampak Allah tapi mereka yakin. Itu pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua mengatakan bil ghaib di sini ialah semasa mereka berada jauh daripada mata manusia. Orang tak tengok mereka pun tapi mereka tetap juga mereka tetap juga beramal soleh takut kepada tuhan maknanya walaupun seorang-seorang tak bersama dengan orang pun kan tak dalam kumpulan tak dalam organisasi tak dalam apa-apa pun kan tak bersama orang pun tak bersama masyarakat yang baik mereka tetap juga baik ha itu innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib kemudian Allah Taala kata Lahum bagi mereka dapat maghfirah dan mereka mendapat ajrun kabir pahala yang besar Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita daripada orang golongan yang ke ayat 12 ni iaitu kita ni takut kepada Allah dalam keadaan ghaib sama ada kita takut walaupun kita tak nampak Allah tapi kita yakin dan kita takut kepada Allah dan kemudian dalam keadaan di mana kita pun sama ada seorang diri bersama-sama dengan orang lain kita takut kepada Allah moga-moga Allah Taala akan beri kepada kita al-maghfirah dan Allah Taala beri kepada kita ajrun kabir Moga-moga dengan uh, muka surat yang kita baca pada hari ini, ni, 562 dan kita akan sambung esok. InsyaAllah muka surat 563 eh. Pada itu saja jangan lupa untuk share, untuk beri kepada sahabat-sahabat kan, linkkan kepada sahabat-sahabat semua kan, hantar supaya mereka dapat mendengar dan kita mendapat pahalanya. InsyaAllah. Setakat itu saja aku lukau lihaza wa astaghfirullahalazim liwalakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.